Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma Alhamdulillah bertemu sekali lagi kita dalam Fikrah dan Hujah, podcast yang dinanti-nantikan seluruh rakyat Malaysia dan juga seluruh masyarakat dunia hari ini. Pada malam ini kita sekali lagi tampil dengan isu yang panas. Kita dah buat sedikit iklan Datuk masa kita di Krabi. Atlan saja dah 30,000 orang tengok. Ashabul Krabi. Ashabul Krabi dia bagi <laughs> Tapi malam ni kita nak bincang tajuk panas. Ha, sepanas menu kita malam ni. Ha. Menu kita oleh kerana kita baru balik daripada Thailand Dr. Azrul. Ya. Ha, kita malam ni menampilkan khas Dr Azrul seorang tokoh akademik muda daripada UIA. UIA ni pun panas hari dua ni. Ha? <laughs> ya. Kan? Uh, Insya-Allah dan Dr Rozaimi tidak dapat bersama dengan kita pada malam ini kerana masih di luar negara. Alhamdulillah kita dapat bermula dengan awal lah. <laughs> kan? Uh, menu kita malam ni oleh kerana kita dah baru balik daripada Thailand, jadi menu kita Datuk malam ni kita juga tak ucap terima kasih kepada sahabat yang taja khas dari Melaka. Ha, iaitu menu miang pla. bukan miang kata tu. <laughs> <laughs> Tapi yang ni bukan makanan Melaka lah. Eh, bukan makanan Melaka. Makanan Thailand. Tapi tajaan sahabat tu call dia nak taja. Jadi terima kasihlah pada sahabat yang berada di Melaka. Alhamdulillah. Dan juga karipap uh, kerabi lah. Ya? Yang ni kerabi Thailand lah. Ya, Karipap Thailand lah. Ha? Apa nama? Otok otak ah. otak tu apa one tambun one, one tambun product. one produk ha. oh. tu kebijaksanaan yeah. negara tai yeah. kan? dia wala macam mana pun dia buat satu kampung satu, satu produk satu kampung Jadi, satu produk dia buat product. orang kampung berusaha keluarkan pulun satu produk ah. dan produk tu akan di dipasarkan mewakili um, daerah tu sebab tu Kampun. Thailand politik dia gedung gedebang ah. tapi ekonomi, ekonomi, ekonomi dia dia, dia rancak dia orang kita tetap masuk pergi hmm. beli belah depa demonstrasi pening kepala apa ke semua hmm. tapi rakyat dia tetap okey okay. duit kita yang dok kuih jatuh tetap. duit Thailand duit kuih memang dok kuih naik. dok, dok kuih naik. kita pergi sana dulu kita rasa murah lah kita rasa <laughs> ko murah lah, lah. <laughs> okey itu menu kita Ah dan tajuk kita Datuk malam ni agak panas sebab dia melibatkan pemimpin utama negara. Tapi macam Datuk sebut di awal kita tadi dalam sembang-sembang, fikrah dan hujah terasnya ialah perbincangan akademik. Kita tak yeah. ambil side mana-mana Datuk ah. Ha? Walaupun macam-macam dah komen tu, kita tak mula lagi dah beratus komen. Ha. <laughs> kan? Aa, kita taklah nak masuk side uh, pemimpin kerana kita pun tak ada kepentingan. Dan kita juga taklah nak menyokong tindakan sebahagian pihak yang agak melulu. Kita nak dengar daripada dua tokoh pada malam ini. InsyaAllah. Tajuk kita saya ulang sekali lagi. Ashabul Kahfi. Bukan kerabi. <laughs> Ashabul Kahfi. Muslim. Kristian. Nasara. PMX. Kenyataan beliau benar atau silap. Dalam konteks bagaimana kita nak faham. Keluar Islam dan sebagainya. InsyaAllah akan dikupas secara ilmiah berdasarkan daripada hujah dan fikrah yang jelas. Jadi untuk permulaan, saya tahu ramai di sana menanti nak mendengar untayan kata daripada mufti dan tertanya-tanya apa respon mufti kepada kenyataan PMBX. Kita nak minta Datuk jelaskan sikitlah tentang apa yang sebenarnya konteks yang sebenar dalam hal ini. Dipersilakan Datuk. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ramai orang duk minta kita yeah. supaya bagi pandangan lah saya pun dengar tengok ramai juga orang sudah bagi pandangan hmm, dah, komen pun ramai. dah komen pun ramai tetapi seperti mana yang Ustaz Mat sebutlah Dr. Azrul kita di sini kita bukan untuk mengambil side mana-mana belah mana-mana kita premis kita ialah premis akademik hmm. kita tidak ada kepentingan untuk please Perdana Menteri Malaysia hmm. dan kalau orang kata kita nak please Perdana Menteri Malaysia kerana ada kepentingan mungkin mereka mungkin silap dalam hmm. rekod kita kita telah kritik juga hmm. banyak pada menteri sebelum ni dan bukanlah satu perkara yang menjadi uh, topik hidup kita untuk memuja hmm. dan memuji pemerintah tidak juga untuk kerana kita um, nak apa nama bermusuh dengan dengan orang-orang yang menentang perdana menteri ya yeah. uh, jadi kita bukan ambil stand nak serang perdana menteri hmm. ataupun nak sokong dia hmm. Uh, jadi itu kena jelas. Kita akan bahas benda ni secara ilmiah. Alimia. Jadi kita akan sama-sama Dr Azrul ni hmm. kita ajak dia pada malam ni sebab apa? Uh, dia pun di dalam bidang tafsir. Tafsir. Uh, dia ada, di Jordan belajar kebetulan kami masa dulu apa pun belajar dengan uh, Syekh Abdul Fattah, uh, Dr. Salah, Salah. Abdul Fattah, -Fattah. Khalidi, -Khalidi. Uh, rahimahullah dan meninggalah Guru Yaminah uh. uh, dan beliau pun belajar yang sama. Tak apa. Itu dalam bidang tafsir hmm. kena uh, Ashabul As -Kahf, -Kahf, Kahf ini daripada Suratul Kahf. Al -Kahf. Yeah. Uh, ini uh, isu dah. Okey, ada beberapa perkara yang mesti kita jelas pada perkara yang pertama. Hmm. Yang yang ni kita tak boleh berbeza. Hmm. Uh, siapa hak nak menyokong ke nak menentang ke hmm. kita tak boleh berbeza. Yaitu Ashabul hmm. Kahf. Hmm. Ini mereka merupakan ahli-ahli tauhid. Hmm. Tak apa nak namakan apa itu cerita kemudian. Hmm. Nak namakan dia Nasara ke Kristian ke itu istilah. Hmm. Tetapi mesti kita tegaskan hmm. mereka ahli tauhid. Mereka adalah orang-orang yang beriman dengan Allah dan tidak mensyirikkan Allah. Itu yang kena jelas. Itu mesti jelas. Karena suratul kah memang itulah tema dia perjuangan dia perjuangan dia yang diangkatlah isu tu sebab hmm. itu pada ayat yang keempat Allah telah sebut wa yunzirul ladzina qalu ittakhadallahu walada hmm. dia memberi amaran kepada orang yang mengang, apa mengambil uh, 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 menyatakan Allah itu, itu ada ada To warn those who say allah has begotten a son hmm. or has taken a son untuk memberi amaran pada orang yang kata Tuhan ada anak. tak. Hmm. Ayat awal sebelum cerita asabul kahfi hmm. tu dah dia dah bagi tahu dah. Hmm. Tema tu. Dah dia bagi tahu dah intro dia. Hmm. Framework surah tu. Hmm. Dia dia tak apa dia nama apa cerita hmm. dia Kristian ke apa hmm. dia tak sebut hmm. surah ni. Hmm. Cuma dia bagi tahu mai itu perkara dia. Hmm. Dan mereka itu sendiri apabila mereka bangkit lawan hmm. kan uh, mereka kata apa هؤلاء قومنا الذي قومنا اتخذوا من دونه آلهة مريكا قوم كمي قوم من الدعم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها وقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه إلها مريكا كتابة Ayat yang Pernah Menteri kita Mereka itulah kaum kami hmm. yang mengambil selain daripada Allah sebagai tuhan. Laula ya'tuna 'alaihim bisultanin bayyin. Hmm. Jika mereka dapat proof bukti apa yang mereka kata. Faman hmm. adlamu mimman iftara 'ala Allah kadhiba. Siapa yang lebih, lebih zalim, zalim daripada orang yang melakukan dusta kepada Allah? Artinya mereka ahli tauhid. Itu dulu, itu dulu. Soal kita nak namakan mereka apa, kumpulan apakah hmm. Pada zaman kita bila Kita akan kah? diskusi kemudian ha. Semua orang Muslim Mesti menerima Primis ini hmm. Mesti menerima penderian ini hmm. Selagi Seseorang Tak menyatakan Ashabul Kahfi itu Ialah merupakan mereka yang menyatakan Tuhan Ada anak Ada anak Atau mereka mensyirikkan Tuhan Secara jelas Secara jelas kata ha. Kalau selagi seseorang tu tak kata benda tu secara jelas kita tak boleh menyatakan dia hmm. mengkafirkan asal bergafir hmm. Nah, tapi kena jelas Puan yang berikutnya hmm. supaya kita nak latar perbincangan kita sebelum kita pergi yang isu-isu yang lain yang berkaitan ayat ini cerita ini hmm. tidak menyamakan Islam dengan Kristian dalam konteks ataupun Kristianity Kristian pengikut hmm. Kristiniti dalam konteks hari ini. Hmm. Ha. Uh, itu yang diceritakan tu sebelum kedatangan Nabi Muhammad. Hmm. Sama ada mereka Kristian ataupun mereka Nasara, Nasara ataupun Yahudi, hmm. tu sebelum pada tu kita tak tahu. Kita tidak ada maklumat yang jelas daripada Quran dan Sunnah hmm. dan mungkin Dr. Azrul dalam bidang ni hmm. boleh juga kita bincangkan isu ni. So, kita dua hal ni kita kena jelas. Hmm. Jika tidak kita bimbang Kerana saya rasa isu yang jadi panas ni hmm yang panas ni hmm. bukan isu asabul kafir yeah. hmm. isu kerana sebahagian pihak hmm menuduh Yang borang pada menteri, menteri. telah mengatakan asabul kafir Kristian dalam erti kata mempercayai itu trinity. trinity. Ya. Ha, dalam erti kata sama ada dia kata tu pun tak. Hmm. Kita tak kita tak putuskan lagi di sini hmm. dalam perbincangan ni. Satgi hmm. kita akan tengoklah kita akan diskusi. Tapi kenyataan ha, penceramah tu, kenyataan menyata seolah kata dia kata. Ya, dia, dia kata, kata Perdana Menteri ha, menyatakan Kristian ha, ha. dan Kristian itu kafir. Ha. Dengan kenyataan penceramah itu juga, dia kata Perdana Menteri mengkafirkan. Hmm. Apa? Uh, Ashabul Kafi <Sahabur> dengan menuduh mereka Kristian. Uh, sedangkan uh, ada perbincangan uh, lagi. Sedangkan uh, perkataan itu kita tak dengar lah hmm. tapi kita tak tahu lah uh, uh, adakah ia bermaksud demikian. Hmm. Hmm. Kemudian kalau itu dia kata, hmm. dia pergi kepada benda berikutnya lah. Hmm. Itu akan invite ataupun mengundang andaian hmm. yang menyatakan yang Ahmad Muhammad Perdana Menteri cuba untuk melakukan uh, uh, pluralisme agama. Hmm yang ini menyamakan Islam dengan, dengan agama yang lain yeah. Okay, itu benar jadi kalau dia tak kata hmm. kalau dia tak kata timbul isu keculuparan mulut orang pula hmm. penceramah yang berkenaan dengan mudah menuduh dia kata benda hmm. yang dia tak kata jadi di pihak penyokong penentang perdana menteri membangkitkan dia kata hmm. di pihak apa yang membela perdana menteri hmm. menyatakan ini adalah fitnah penceramah hmm. berkenaan So ini yang kita akan diskusi hmm. pada pada malam Pertembungan ini. Pertembungan pihak itu ini. yang kita akan diskusi dan saya akan tak apa, apa lain ni mukadimah hmm. supaya Dr. Azrul dapat sedikit bagi intro hmm. tentang surah kafir ini dan dan kemudian kita akan lihat, lihat hmm. macam mana hal ini dibincangkan. Okey nampaknya bola telah diberi kepada Dr. Azrul. <laughs> <laughs> Dr. Azrul melihat dari sudut sebagai ahli akademik kan di mana mahalun nizam yang menyebabkan pertembungan perkelahian dan mungkin Dr Azrul boleh ulas sikit tentang sebab Dr Azrul juga bidang bahasa tentang istilah Kristian Nasara ni sepatutnya bagaimana sebab Perdana Menteri menyebut uh, Kristian dan dia juga menyebut Nasara, Nasara. Hmm. Uh, macam mana Dr? Okey. Terima kasih uh, Ustaz Rizal bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa, wa man Um menyebut tentang bahlun Nizam titik perbalahan. Hmm. Titik perbalahan, uh, titik peperangan, hmm. pertembungan. Pertembungan hmm. pada memahami perkataan. Ya. Yeah. Saya mungkin nak bawa sedikit apa yang dimaksudkan sebagai nasara. Jadi para mufassirin uh, berbeza pandangan. Okay, ada yang mengatakan nasara ni adalah daripada nasran. Seperti mana yang disebutkan di dalam Masu'ah Al-Furuq Al-Quraniyah Dr. Sa'ad. Maksudnya di sini, Nasrani itu disebabkan kepada Nasran ataupun Nasirah. Tempat di mana Nabi Isa, Nabi Isa berada di situ. Yeah. Dan pada masa yang sama juga, beliau menyebutkan Nasrani ini huwa khasun bi atba'i Isa alaihi yeah. salam. Okey, Nasrani ini adalah khas, khusus untuk pengikut Nabi Isa SAW. Kalau sebut Nasrani itu merujuk kepada pengikut Aisyah Isa. Isa SAW. Yang tulen, yang tauhid. Ya. Bukan yang tiga ini, yang tiga ini. Okey. Kemudian. Pada asal ya? Pada asal. Okay. Nasrani juga ataupun Nasrani juga datang daripada perkataan Na Nun Sa'ra. Nasara. Pertolongan. Pertolongan. Bantuan. Ini seperti disebutkan oleh Azamah Syari'i di dalam Al-Kashaf. Beliau menyebutkan kenapa dinamakan sebagai an-nasara kerana mereka ini adalah pengikut kepada Nabi Isa alaihissalam membantu nasarul masih kerana, kerana mereka membantu al-masih hmm okay? ini pandangan para mufassirin berkaitan dengan uh, nasara hmm at the same time kalau kita nak tengok Quran ustaz dan semua penonton ya eh, datu mufti perkataan nasara ini datang dalam dua konteks untuk kita faham dalam al-Quran dalam al-Quran yang pertamanya nasara merujuk kepada penyelewengan yang dilakukan oleh golongan nasara ini itu yang pertama contoh hmm. kita lihat surah at-taubah ayat 30 hmm di mana um, al-Quran menyebutkan waqalatinnasara al-masih ibn hmm. Al-Masih itu anak Allah. Itu kata hmm. Nasara. Hmm. Kemudian kita tengok dalam surah Al-Baqarah ayat 120. Walan Yahudi walan Nasara hatta tetapi amil tidak akan reda golongan Yahudi, Yahudi dan, dan juga Nasrani sehingga kita mengikut amilah mereka. Hmm. Okay, jadi itu dua ayat yang menunjukkan kepada penyelewengan Nasara ini. Hmm. Tapi ada ayat dalam surah Al-Baqarah juga ayat 62 hmm. menyebutkan satu perkara yang perlu kita teliti besar. Hmm. Di mana Allah Taala berfirman innal ladzina amanu walladzina hadu hmm. wan nasara was sabiin -sabi man amana billahi wal yaumil akhir. Hmm. Yeah. Apa kata Tuhan? Sesungguhnya orang yang beriman. Hmm. Okey, walladzina hadu mereka yang berada dalam agama Yahudi ini. Hmm. Wan Nasara. Hmm. Dan juga Wasabiin. as in ini disebutkan sebagai golongan yang mengikut ajaran Taurat dan juga Injil. Hmm. Yeah. Dan disebutkan yeah. man amana billahi hmm. wal yawmil akhir. Maksudnya bila Tuhan nak menyebut golongan hmm. Nasara ini yang beriman, Tuhan sebutkan perkataan Nasara juga. Jadi apa kesimpulan yang perlu kita buat? Jadi nasara dalam Al-Quran merujuk kepada dua. Hmm. Satu, golongan yang telah menyeleweng. Yang kedua, golongan yang beriman. Ha, jadi boleh kamu, da dalam dua dalam dua perkara. So kita lihat konteks ayat tersebutlah. Hmm. Jadi tak bolehlah kita nak kata Quran sebut nasara tu hanya melibatkan golongan yang berfahaman sehalisustala sah sebagai contohnya hmm, ataupun ceriti. yang mengatakan Allah uh, Nabi Isa itu adalah Allah sebagai contohnya. Hmm. Ini antara perkara yang kita perlu jelas bila bincang tentang tentang Nasara. Maksudnya ha. dia petik sebahagian ayat tanpa melihat juga ayat-ayat lain. Ayat ayat Sebab tu kena iya. melihat konteks. Kena melihat konteks saja. Hmm. Kemudian bila berbicara tentang Kristian. Hmm. Okay, kalau kita melihat uh, tafsiran ataupun terjemahan ke bahasa Inggeris sebagai contohnya antaranya Abdullah Yusuf Ali. Hmm. Menggunakan apa nama terjemahan perkataan Nasara ni kepada Kristian. Hmm. Maksudnya di sini, kalau kita nak mengatakan Ashabul Kahfi ini, hmm. okay, dalam uh, kelompok Nasara ini, hmm. maka kita perlu tanyalah. Nasara yang mana? Nasara yang mana yang kita masukkan. Uh. Kalau Nasara yang kita masukkan itu adalah golongan yang beriman, ia selarilah dengan apa yang disebutkan dalam surah al-kahfi itu innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. tapi kalau yang kita maksudkan sama dengan nasara had doa ada hari ini yang mengamalkan trinity trinity itu ataupun yang telah menyeleweng sejak zaman dulu Ia tidak selaras dengan innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. jadi kita lontarkan soalan itu kepada penonton kita pada malam ini. bila kita melihat orang bercakap menyebut nasara menyebut kristian yang mana satu yang dimaksudkan sebelum kita membuat kesimpulan dan ya. orang yang bercakap tu sendirilah dia mesti hmm. tahu lah dia kan dan orang yang bercakap itu perlu tahu yang dimaksudkan sebagai Kristian hmm. itu, itu merujuk kepada apa yang disebutkan sebagai Nasara itu merujuk kepada apa supaya orang jelas ya hmm. sebab kita lihat konteks di Malaysia ni bila faham Kristian orang nak faham yang, yang Trinity yang, ya yang jelas lah ya, yang sesat jadi itu timbulnya polemik ya, orang polemik. salah faham bila orang itu, faham nasara tu orang faham bahawasanya itu adalah menunjukkan uh, tuduhan bahawasanya mereka itu telah ahli syirik ashabul kafir itu ashabul kafir kerana bila kata nasara perkataan nasara tidak dipahami oleh mereka melainkan hmm. ahli syirik tapi sedangkan Al-Quran Sedangkan Al-Quran ada dua jenis Ada dua jenis Menjelaskan dua, dua, golongan itu jadi, jadi kena faham dari sudut itulah. lah Datuk bila mendengar ucapan Perdana Menteri lah Secara, secara dulu Sebab kita kita tidak ada apa-apa kepentingan politik lah hal ni Kita tak menyebut Datuk saya jujur bila melihat PMB PMI menyebut Ayat-ayat yang dia baca tu Dalam konteks tu kan Okey saya tengok macam ni kan. PMX ni saya rasa ada beberapa ayat yang dia selalu sebut. Mungkin itu sebahagian ayat yang selalu dia hafal kot. Hmm. Macam ayat surah Al-Kahfi, Indahum fitiatun amanu birabbihim wa zidnahum huda ni adalah ayat yang saya rasa dia hafal daripada dia muda dulu sebab dia dalil yang selalu digunakan ya dia, dia selalu di dalam abim duk ulang ayat tu jadi bila ada majlis apa-apa ayat tu dia orang kata yang dan dan disambanglah untuk hmm. untuk dicakap tu modal lah. modal lah untuk cakap tu hmm. jadi saya tak nampaklah dia nak timbulkan hmm. polemik untuk tuduh orang ah uh, asabul kafi sebagai kristian itu dengan tujuan pi saja p ayat tu hmm. tapi orang kata dalam ucapan yang selamba ni hmm. terkeluarlah ayat tu hmm. bila keluar ayat tu maka dia telah sebut tentang masalah kristian itu hmm. masalah saya ingat dia nak sebut kristian saja tapi dia juga ada sebut sikit kata nasrani ah uh, nasrani jadi dia masa awal tu setengok dia kata zaman kristian hmm. patu dia sebut uh, nasrani Hmm. Jadi uh, macam tu lah bila perkataan Kristian ataupun Nasara yang disebut tu boleh ditafsirkan dua lah hmm. dalam konteks apa Walaupun agama para Nabi ni asasnya kita kata semuanya Islam hmm. agama para Nabi Tapi macam ni yang disebut oleh para penulis Hatta Al-Asfahani Bila dia kata Nasara hmm. ni merujuk kepada Pengikut. sebahagiannya merujuk kepada perkataan Nabi Isa man ansari ila Allah hmm. siapa yang akan menjadi penolong-penolong Rasul -penolong Isa dia anggap begitu hmm. uh, pada sisi uh, sebahagian para penulis hmm. ataupun sebahagian para pengkaji Asyarastani stani umpamanya dia hmm. tahu ummat Isa pengikut hmm. Yeah, yeah. umpamanya dia kata bila perkataan yeah. Nasara tu yeah. jadi perkataan Nasara tu boleh juga dipahami dalam konteks yang seperti itu yeah. cuma bagi saya ni sebagai orang yang enti ataupun tidak berminat dengan Israelia ni yeah. nak sebut sikit lah yeah. ini sebenarnya suratul kah, surah kahfi ni mm. orang Melayu sebut kahfi lah mm. mudah faham uh, Surah suratul surah ni sebenarnya dia tak sebut uh, pemuda tu di zaman mana mm. dia tak sebut tak ada detail kan tak ada di detail dia tak pernah kata pemuda tu pada zaman uh, sebelum Isa sebelum ke. Isa ke selepas daripada Isa ke confirmlah sebelum Nabi Muhammad hmm. uh, tapi dia tak sebut uh, jadi uh, ini Syekh Salah Khalidi yeah. ketika membahaskan dan ni benda yang rumum. benda-benda yang tak tak ada pasal untuk hmm. kita duk pi cari kita sia solah. Hmm. Benda yang tak ada kepentingan dengan tujuan, tak ada manfaat, nah, tak ada kita manfaat. Nak tahu pun nah, kan? Ini dalam dalam dunia tafsir lah ha. bukan saya nak menyalahkan dalam dunia tafsir dia, macam tu lah kerana isu yang nak diangkat tu bukan isu zaman. Siapa? Isu yang nak angkat ialah pemuda beriman pada Allah, cekal sehingga sanggup membawa diri istiqamah, berani menentang pemerintah yang zalim. Isu-isunya. Saya rasa Pada ada sikit nak sentuh isu tu, nak hmm. angkat isu tu. Tapi kebetulan dia pergi sebut yang itu. Hmm. Tapi sebenarnya kalau kita tengok secara, kalaulah kita menerima apa yang disebut oleh Ibn Hisham hmm. daripada uh, tentang riwayat yang menyebut bahawasanya Yahudi ini telah kemukakan tiga soalan ini melalui wakil Qurash hmm. uh, An nadhar bin Haris hmm. dan apa nama Uqbah bin Abi Muayyis yang pergi tanya ni. Tanya Nabi. Tanya uh, Yahudi. Apa hmm. dia soalan yang nak ditanya Tanya kepada apa, Nabi. Apa, apa, nak kata apa kat Muhammad ni. Nak buktikan. Hmm. Muhammad ni tak benar. Nak test dia. Uh, jadi cerita Ashabul Khafi. Kemudian cerita uh, Zulqarnain. Hmm. Kemudian cerita Ruh. Tiga benda. Jadi kalau Yahudi yang angkat tajuk ni. Hmm. Macam tak berapa munasabah ya. dia nak angkat tajuk pengikut Isa. Hmm. Ha, sebab apa? Sebab Yahudi apa ni dia clash. Ha, jadi dia tak apa kena angin. Hmm. Ha, sebab tu sebahagian mufasir ni dia tak apa setuju lah. Nak kata yang mereka ini sebenarnya mengikut Nabi Isa ataupun yang mengikut ajaran Nabi Isa hmm. ikut Nabi ajaran Nabi Isa mengikut Isa dalam konteks ni hmm. jadilah dia ikut ajaran Nabi Isa sebelum kedatangan Nabi Muhammad. Jadi isu ni isu-isu uh, zaman ni tak ada faedah. Hmm. Sama ada kita tahu dia Yahu pada okay. zaman Yahudi ke pada zaman Nabi Isa ke sebelum tu tapi yang kita tahu mereka itu beriman kepada Allah, hmm. mereka itu dapat petunjuk Allah, mereka tak mensyirikkan Allah. Itu dijelaskan pada hmm. ayat daripada awal. Itu yang nak diangkat oleh Quran. Hmm. Bukan nak diangkat zaman. Yes. Dia latar belakang apa? Quran pun tak sebut ah. daripada ajaran ah. mana. Ah. Sebab tu kalau kita tahu dalam dunia penafsiran Quran. Ini fokus Quran. Hmm. Ah. Tapi bila kita pergi kepada isu zaman. Isu apa kadang-kadang. Dia jadi polemik yang macam ni lah. Hmm. Sebab dia Quran lebih fokus. Hmm. Ini kami yang mengaji dengan Syekh Salam al ni. Dia memang tak setuju dengan Israel ni. Kerana dia selalu bawa kita pergi ke dataran yang lain. Tapi right. tak apalah isu dah terjadi. Hmm daripada isu Israeliat, pi timbul isu sesat menyesat ni. Ha hmm. ya, yang tu yang jadi jadi panjang ni. Sesat, menyesat, Aa, sesat menyesat daripada uh, punca salah faham perkataan. Uh, kan. punca salah faham perkataan ni, punca nak pihintam orang, hmm. pi bubuh pula. Jadi uh, polemik itu jadi panjang lah. Cuba ha. Uh. cuba Datuk kalau kita uh, nak tambah dari sudut hmm. manhaj kita berinteraksi dengan kisah-kisah Quran ni lah. Uh, anda pernah uh, di hadapan Syekh, Anda tanya Syekh. Hmm siapa syekh menentang sangat Israelia ni? Dia kata, Israelia ni, kisah-kisah yang kita cari, benda yang terperinci, yang mm. tidak disebutkan dalam Al-Quran. Kenapa kita nak, nak sebutkan diri kita untuk nak cari perincian supaya kita nak faham tentang sesuatu? Sedangkan Al-Quran mm. dah sebut tu, itu bukan fokusnya yang disebutkan oleh Israelia. Allah nak hidang hak tu. Mm. Dia bukan nak hidang hak ah, Israelia yang, yang tu. Yang pentingnya adalah ibrahnya apa? Ya, apa yang boleh hanya. kita belajar daripada situ? Itu yang lebih penting. Untuk orang yang tak apa faham, Dr. Azul, ha. Israeliyat ni perkataan ni Israel. Israel. Ha. <laughs> bukan Melayu liat. <laughs> <laughs> Tapi mungkin PMX juga, dia terkesan dengan Sebahagian ustaz-ustaz ni lah. Yang teori-teori Israeliyat. Tak, Israeliyat ni bukan salah PMX. Ha. Yang ni ramai ustaz-ustaz kita dalam masjid-masjid. Memang suka bawa cerita Israeliyat. Hmm. Tu belum lagi cerita-cerita keramat, khurafat apa semua yang main kebelakangan ni. Dan bila PMX ni. sebut zaman Nabi Isa, mereka pun sama rancak duk bahar zaman Isa ke? Sebelum Isa ke apa ke? lari fokus. Sebab tu nak cerita tentang Quran ni, kita cerita tentang ayat, ayat Tuhan. So nak bawa riwayat-riwayat yang berkaitan dengan Israeliyah ni, kita kena tanya diri kita lah. Kita nak tafsir Quran, nak faham Quran ni melalui acuan apa. Jadi, Syekh Salah selalu sebut lah. Okay? Quran, kemudian kita lihat hadis untuk menerangkan Al-Quran itu. Okay. okay. jadi kalau benda-benda yang terperinci ni tak payahlah nak, nak sibukkan diri kita. Itu belum cerita warna, apa, warna anjingnya, Nama hmm. anjingnya berkaitan dengan Ashabul Kafi. Sebahagian tu dia buat ni, tulis nama Ashabul kafi, eh, kafi Kemudian tulis nama anjing Qitmir, Qitmir. buat dalam kotak tu pula <tuh> Lepas tu hmm. gantung, dia main khurafat yang macam-macam hmm. lah ha, Tu tak cerita lagi geng-geng nak awak main cerita Ashabul Kafi, Khurafat-khurafat hmm. khurafat yeah. ni, buah nama dia apa Kemudian buat dia ketai, hmm. buat nama langkah silat lah apa semua Karut-karut seperti itu kan. Yeah. If Qurannya fokus, PMX uh, ada sebut sikit lah benda tu dalam tu dia sebut bah? Pemuda yang apa uh. yang tak Cuma nak masih confuse sikit dia kata, ah ni kalau orang Kristian dengar kan, dia, nah. dia suka. Ha, kan? itu yang saya nak tanya Datuk tu. Ha, ha. <laughs> Dan saya bimbang takut orang menganggap sebab dia pun sebut tapi jelaslah dia sebut dia kata nanti orang tuduh Anwar menyamakan Islam dengan uh, itu Mr. dia ada kata. Dia kata. itu dia ada kata. Yang tu dia kata tu menunjukkan macam dia tak mau sama kan. Ha. Kita gitu. pun bimbang juga bila dia kata apa? Ah uh, orang Kristian suka adakah dia ingin supaya katakan Islam dengan Kristian sama. Kristian hmm. Islam dan Kristianiti sama. Saya harap dia tak kata begitulah saya tapi ayat tadi macam menyelamatkan, menyelamatkan dia. Dia Kali, kalau kalau dia kata ataupun siapa-siapa kata kita tak nanti orang lain kita berlawan hmm. Kan? <laughs> Jadi ya, ada kekeliruan kat situ lah Bila sebut Kristian uh, tu Kristian yang mana satu ya. Kita takut kalau Kristian yang dimaksudkan itu adalah trinity Itu akan jadi masalah lah menyamakan Islam dengan Kristian trinity PMI ada sebut dalam Bible, macam mana? Tak ada, kisah, kisah ini tak ada dalam Fit, Bible, tidak ada dalam kalau, Bible. Dalam Bible lah. hmm. kalau dalam Bible, tak timbul lah hmm. Kalau dalam Bible, tak timbul nak lah. hmm. lah. hmm. lah. hmm. hmm. lah. hmm. uji Nabi Muhammad tu ya. hmm. Maksudnya cerita ni memang hmm. tak, tak ada dalam Bible, Bible Hanya lah. diceritakan dalam kisah-kisah sejarah Kristian lah Ha, dalam Bible memang tak ada. Dalam ha, Bible tak ada. Okay. Dan Taurat pun tak ada. Tak ada. Ha, tak ada. Kalau ada dalam Taurat pun tak jadi tak jadi tajuk untuk nak uji Nabi Muhammadlah hmm. semua orang hmm. boleh tahu. Ni benda ni orang Yahudi rasa benda ni kira ya. Lah. Jika dia Maklumat benar lah yang, jika dia dapat jawab dia kata innahu nabiyyun mursal wa illa innahu dia kata. <laughs> lah. dia, jika benar dia nabi yang diutuskan jika tidak dia ada satu orang yang uh, hanya buat cerita. Hmm. Dan yeah. doktor lihat apabila PMX lontarkan tentang Ashabul Kahfi ni uh, dia, dia sebut mungkin Nasara lah Kristian kan. Hmm. Doktor melihat apa orang awam macam mana dalam keadaan hal ni. Itulah bila uh, menyebutkan uh, Nasara satu, hmm. Nasrani itu, hmm. yang kedua nya Kristian. Kristian hmm. dalam fahaman kita orang Malaysia ni adalah Trinity. Hmm. Kan kita faham itu. Jadi bila uh, PMS sebutkan Kristian itu itu hmm. menimbulkan polemik. Ha, hmm. mungkin dia masukkan Kristian itu merujuk kepada Kristian yang Tapi dia dah sebut pada zaman itu. Pada zaman ha, itu. Ha. Jadi kita pun tak jumpa dia, tanya dia depan-depan, kita tak tahu apa yang dia masukkan. Kita hmm. harapkan dia tidak masukkan sebegitulah. Tapi dia ada sebut innahum fitiatun tu. Nah, di hujungnya dia sebutkan innahum fitiatun amanu birabbihim yeah. wazidnahum Tak bila. mungkin Kristian beriman dengan Tuhan. itulah. Sebab uh. itu kita bila bila kita nak uh, ulas ucapan orang hmm. ni, kita kena pastikan orang tu nak sebut apa. Uh, ini penting. Uh, macam mana tu? Ini masalah ada polemik ni kalau orang kata mungkin kurang cermat ataupun seumpamanya ataupun perlukan penjelasan macam macam boleh lagi lah. Tapi ya. bila dah kata PMX uh, mengkafirkan Ashabul Kahfi, menduduh mereka uh, kafir, Kristian dan kemudian ni menunjukkan PMX ni dah sesat dan apa ini, ini sesat jadi, dan menyesatkan menyesat. orang jadi lain. Jadi ini satu satu perkataan yang dahsyat lah. Hmm. Terutama uh, bagi pemerintah orang Muslim. Kerana kalau dia kata hal itu kepada Ashabul Kahfi seolah-olah dia menyatakan Quran mengangkat Orang kafir yang Mengsyirikkan Allah itu dijadikan tema, tema. Uh, Yang diangkat dan dipuja oleh Quran dalam hmm. arti kata Kita bolehlah contohi mereka tu hmm. uh, Itu akan pergi pada pluralisme tu uh, Itu yang orang takut hmm. Tapi oleh kerana kita tak boleh hukum satu orang dengan hanya perkataan yang mana kita tak dengar dia pun dia kata. Yeah. Hmm. Kita tak boleh hatta lazimul qaul laysa biqaul. Apa yang boleh kita faham bila cakap orang yang dia tak cakap, kita je faham je. Tak boleh kita bubuh put the put in his mouth. Ambil perkataan tu bubuh dalam mulut dia tak boleh. Atas andaian yang kita sebenarnya kemudian nak pick up nak sesatkan orang kepada nak cerca orang. Ini satu benda yang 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 berat sebenarnya di samping perkataan tadi yang mungkin boleh di, dikemaskinikan kan, Tapi perkataan yang mudah-mudah menuduh orang sesat ni pun ya, berat, ha, Kerana Nabi SAW sebut dalam hadis yang diruayankan oleh Imam Al-Bukhari dan selain La yarmi rajulun rajulan bil khusuk Au yarmihi bil kufur Illa rtadda alaihi illam yakun sahibu kazali Seseorang tak menuduh orang itu dengan fusuk Ataupun dengan uh, kufur. kufur melengkan patah balik kepada aja kalau kau tu tak macam tu. Hmm. Sebab tu dalam Islam bab-bab nak tuduh ni dia kena iqamatul hujah dulu, kena tanya dulu apa yang awak maksudkan. Hmm. Kita jadi pemberita sama lebih tanya PM, PM maksudkan Kristian mana? Dan ada qarinah-qarinah yang menunjukkan PM tak maksudkan apa yang ha, ada juga nampak macam tak macam tu. Hmm. Kita nak bagi markah satu per satu pun tak apa-apa <coughs> ni <kau. coughs> hak. Kan, ha. ha, ya, ya. Tapi tak nampak macam tu, ha. tapi tak boleh kita dah jatuhkan hukum dalam bentuk utama menuduh sesat. Kadang-kadang hmm. ini masalah mudah-mudah tuduh orang sesat ni. Bukan kita ada rekod juga ke? perkampungan apa dulu ni? <laughs> saya betul-betul lupa dah. <laughs> perkampungan apa yang dalam di... Kampung sunnah pun individu hmm. yang sama juga. Tuduh kata... kata Menyesatkanan. Nawawi rahim Allah. Dah, benda tak ada. Bila minta supaya dia buktikan. Dia Sampai kesudah. Bukti. Saya kata kalau dia buktikan saya nak letak jawatan. Hmm. Sampai <laughs> nah, kesudah. Dia pergi cari siapa dia cakap majlis mana. Atau dia nak kaitkan dengan kita. <laughs> Ini ada satu hal. Dan kemudian ni. Benda ni dah berulang. Dah berlaku banyak kali. Hmm. Dan dah jadi tabiat saya. Bu, tidak ada personal punya pemusuhan dengan beliau. Dan kita tak pernah tak ada pasal-pasal serang beliau cuma hmm. dia banyak juga tuduh macam-macam pernah tuduh uh, kita di Perlis kata kahwin di masjid, masjid. macam kahwin dengan okay. di gereja mengharamkan ada fatwa mengharamkan mufti kata tak ada sampai kesudah dia tak boleh buktikan tapi cara dia punya attack tu memang nak lah. seolah-olah hmm. memang kata-kata tu benar orang katalah hmm. uh, ini benda-benda yang telah menyebabkan berlaku pemusuhan di kalangan orang Islam dan kemudian apatah lagi dalam konteks kita pernah kena tuduh tapi kita tak apa lah. Itu ni dalam tuduh Perdana Menteri ni sebagai sesat ni pun berat lah juga kan. Hmm. Kalau dia sesat kita ramai-ramai nak kena suruh dia turun. Hmm. <laughs> kita tak, tak insyaAllah tak takut nak suruh siapa turun hmm. pun. Kita ambil risiko. Hmm. Kita ambil semangat Ashabul Kahfi tadi lah hmm. kan. Tapi isunya betul kan dia kata macam tu. Ya. Yeah. Ah, isunya betul kan dia kata macam sebab tu? Sebab menyesatkan ah. men, apa tadlil apa takfir ah, Ataupun satu. benda boleh ditakwilkan. Cakap hmm. selagi kita boleh takwil, cakap yeah. orang. Jangan kita pi sesat ataupun kafirkan orang. Mudah-mudah hmm. ni kafir dan sesatkan orang ni bahaya. Yeah. Kadang-kadang saya bimbang anak anak muda ni dia kadang-kadang disuka dengan penceramah-penceramah tu tentu ni sebab lawak cakap hmm. ni. Dia sukalah. Tapi lama-lama takut dia juga termakan benda yang sama. Mudah sangat tengok buat kesimpulan sesatkan orang. Hmm. Tak dengar lagi daripada pihak berkenaan. Cuba dengar hmm. dulu. Hmm. Kita pun ada pengalaman. Tuduh orang kata oh, polis kata siapa apa? Siapa hmm. zikir lepas semayang, sesat. Hmm. Kan? Macam itulah kan. Dah uh, tak zero pun polis lah. <laughs> Jadi budak-budak uh, muda ni dia dah dia pakai percayalah hmm. kan. Percaya-percaya kat situ terus dia telan sebiji-sebiji tanpa dia pergi dengar tu dekat mana siapa yang kata cuba buat bagi satu bukti uh, dalam konteks CPM ni saya taklah kata sokong PM 100% tapi saya tak dengar dia kata mereka itu penganut Kristian seperti mana Kristian hari ini hmm. saya tak dengar perkataan tu saya dengar lah dia kata perkataan Christian, zaman Kristian tu dia dengan Kristian tapi macam Dr. Hazro sebut tadi dan kita semua tahu benda ni boleh diandaikan dua dalam konteks Kristian ni hmm. yang mana satu dan ini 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 satu perbahasan yang memerlukan keinsafan. Kalau saya tak suka kat Ustaz Mat, saya tak payah takwe kata Ustaz Mat bagi je Ustaz Mat sesat. Hmm. Saya kena ambil secara objektif hmm. akademiklah. Saya Mat ambil, saya timbang dulu, saya tengok andaian, hmm. saya tengok disiplin ilmu, kemudian saya putuskan. Tapi Bukan, tak boleh Ha, menyamakan agama Islam dengan Kristian di atas titik asabul kafi tu. Ah, tak boleh. Kalau ha. betul samakan secara jelas, ha. kalau samakan pluralisme memang sesat. Maksudnya asabul kafi tu tidak menjadi titik persamaanlah. Asabul kafi tidak menjadi titik menunjukkan orang Kristian eh uh, hari ini yang trinitila trinity sama saja di sisi Tuhan kedua-duanya boleh dijadikan hmm. kaum yang mulia tak bukan hmm. saya persoalan orang Kristian tak mau percaya Islam mulia tak apalah hmm. tapi saya bukan soal mulia di sisi manusia hmm. soal mulia di sisi Allah akramakum indallahi atqakum hmm. takwa itu menuntut kepada tauhid yang jelas cuma lah ustaz hmm. kita nak bila kita faham contohnya kataan Kristian tu hmm. dalam konteks A dan hmm. orang lain faham dalam konteks Kontek B. B kita tak bolehlah nak nak menyamakan fahaman dia tu seperti fahaman kita. Sebab uh. uh, so kita kena kena clear lah kena tanya lah betul-betul ya kata yang dimaksudkan itu seperti yang kita faham. okey lah kita nak menyesatkan orang. Tetapi kalau hmm. dia sebut itu tidak clear dan hmm. kena cari jalan untuk tahu apa yang disebutkan lah. Ketika, hmm. Kita tidak nanti kita menghukum orang tanpa kita usul periksa lah dari sudut tu. Sekadar mendengar satu ucapan dan kita tak tak apa mencari di manakah titik Uh, masalahnya dan kita terus sembuat hukum tu walaupun ada orang tanya mungkin kita reserve sekejap untuk kita nak dapat ah. sebab kita kadang-kadang pantau orang tanya Datuk nak terus ataupun hmm, kita kita mereka kata orang tanya <laughs> okey <laughs> tak apa <laughs> <laughs> okey <laughs> <tuk> sampingan uh, tadi nak jelaskan lagi. Kadang-kadang orang dia tak faham. Dia duduk kata. Habis kalau Kristian, kalau tak percaya terintik Kristian apa? Kita cerita dah. Konteks Kristian ni. Kristian sebelum kedatangan Nabi Muhammad. Yang pengikut Nabi Isa itu hmm. Sebelum dia menyeleweng hmm. Yang ikut Nabi Isa Nak panggil dia Islam ke nak, nak panggil, panggil dia, dia Nasirah ke Tak penting Yang penting Kena percaya Ashabul Kahfi Apa pun awak panggil dia Sama ada dia pada zaman Nabi Isa Atau taupun, sebelum Sebelum hmm. Nabi Isa Seperti yang ditarjahkan oleh kebanyakan orang lama Mereka semua Ahlul Tauhid hmm. Kan Sebab tu dia Rabbana Atina min ladunka rahmah wahai wahai kerana lah. amin amrina, amrina rashada allah bagi petunjuk mereka Takkan lagi petunjuk dia jadi kristian tim pula hmm. <laughs> kan wazidna hum huda lagi ah uh, wazidna hum huda warbatna nah, ala qulubihim uh, ditambah huda dikuatkan jiwa mereka tak mungkin kristian hmm. Sebab tu geng-geng yang sufi ni dia minat <laughs> surah kafi ni empat kali dia sebut miladunna ni. Miladunna <laughs> sebab tu ilmu <"Ainmul> laduni tu. <laughs> ha, nanti kalau kita, bincang lain lah. Ya lah Bapak laduni ni. <laughs> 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 kan? Hmm. Ha, empat kali. Surah ni sebut empat kali. Ha, miladunna. Miladunna. Ha, jadi ini uh, kita kena clear. Hmm. Bahawasanya asabah kafi apa pun nak panggil dia hmm. mestilah kita kata la musyahata fi istilah hmm. tak tak ada bertengkar dalam istilah hmm. hatta istilah orang apa hmm. orang sini panggil nera orang tua. kelantan panggil tua ha. beza istilah, banyak ya. tapi selagi mana merujuk kepada ayat yang tak mabuk ha. tu kita okey ha. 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 walaupun istilahnya oh, walaupun ha. sekali manga, selagi mana dia tak kata ashabul kafir tu trinity mensyirikkan Allah okey okey nah Okey nama apa eh. pun tak apa. Nak kata dia Yahudi sebelum Yahud ke, nak kata Hadu ke, nak, nak kata, kata dia, dia Nasara ke, hmm. wal ladina hadu ke tak apa. Hmm. Tak apa, tapi jangan kata dia ahli syirik saja. Nak tahu benda tu kena tabayunlah. Ah, ha, kalau satu orang kata kita tak boleh buat kesimpulan. Hmm. Dia kata Kristian selagi mana kita tak jelas daripada mulut dia. Hmm. Dia kata Kristian yang syirikkan Allah. Hmm. Ah ha, kita tak boleh, kita kena tabayun hmm. Dah kita sebut uh, banyak kali lah perkataan Kristian ni Datuk. Mungkin kita nak di Malaysia pun ada ada kumpulan Kristian dan kita melihat dalam Quran kita tak boleh nafikan Kristian yang Quran sebut lebih dekat dengan Muslim. Kan? Dan kita tengok dalam krisis Gaza di hari ini pun sokongan daripada negara-negara yang majoriti Kristian pun agak macam mana? Kita tak kata Islam sama dengan Kristian tapi nampak ada Uh, ada nah, kecenderungan nah, ada kecenderungan sebab itu uh, ini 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 insafnya Islam dia tak samakan manusia hmm. adalah agama-agama ni ahlul kitab dia tak hatta ahlul kitab Yahudi dan Nasara dia tak samakan dengan musyrikin yang lain hmm. Quran hmm. lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitab hmm. wal musyrikin orang kafir di kalangan ahlul kitab dan dia dan musyrikin kan, dia bezakan hmm. maksud walaupun dua-dua kafir tapi ada kafir ahli kitab, yeah. ada kafir, mm. ada kafir musyrikin. Mm. Itu satu satu bab. Mm. Kemudian di kalangan mereka ni mm. walaupun Islam tak sama mereka. sejak mm. apabila datang Nabi Muhammad tak boleh ada agama lain. Mm. Lagi mm. untuk jalan kepada Allah melainkan jalan Islam yang mm. dibawa oleh Nabi Muhammad. Melainkan orang tu tak sampai pada ajaran Islam, mm. duduk di negara dia tak ada siapa beritahu, mm. itu kita Allah Taala maafkan bagi mereka yang tak sampai risalah. Mm. Tapi Allah kata wala tajidanna ashaddan nasi mawadd uh, ashaddan nasi adawatan lil amanu al yahud wal ladzina Kamu akan dapati setahsyat tahsyat manusia permusuhan hmm. dengan orang-orang muslim yang beriman. Sa, beriman siapa? Al yahud wal ladzina hmm. Yahudi dan orang yang musyrik dan orang musyrik okay. Allah. Maksud Yahudi dan ahli syirik. Hmm. Ahli syirik ni tak kiralah semua agama minta maaf lah. Hmm. Yahudi yang sembah berhala apa semua ni hmm. yang semua sembah duk kata berhala ini semua tasyat pemusuhan dia dengan orang keras keras pemusuhan wala tajidanna <coughs> aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara kamu akan dapati orang yang paling dekat kasih sayang dia kepada orang-orang yang beriman ialah mereka yang menyatakan kami Nasara. Hmm. bi anna minhum qissisin wa ruhban wa annahum la yastakbirun." Hmm. Itu disebabkan kerana di kalangan mereka itu ada qissisin, mana? Qis, apa? Ada pendeta-pendeta, -da. hmm. dan ahli ibadat. Hmm. Dan, hmm. Ahli ibadat hmm. dan mereka itu tak tak sombong, Tuhan kata. Tak sombong. So kita tengok dalam sepanjang sejarah surat yang dihantar oleh nabi hmm. kepada maharaja Parsi. Hmm. Dia semua hapi. Dia koyak surat. Tapi bila dihantar kepada Maharaja Rum, Min Muhammad Rasulillah ila Azim Rum, Daripada Muhammad Rasulillah kepada Azim as, Aslim Taslam Islam hmm. Islamlah nasihat kamu selamat Dia buat apa? Dia panggil Abu Sufyan, dia tanya hmm. Dia panggil hmm. orang yang berdagang, dia tanya Kemudian dia diakui, dia kata ni Kalau betul seperti mana orang kata, dia memang Nabi Macam Najasyi ha. ah, Najasyi Nabi suruh Izzabu illallah Basha, kamu pergi Basha fana biha malik hmm. uh, malikan la yuzlamu 'indahu ahad ada raja yang tak menzalimi ini siapa. sebelum dia Islam sebelum dia Islam kemudian apabila dia pergi jafar baca ayat Quran depan dia dengan mudah saja diterima dia dia menangis dia. dan dia menerima Islam secara senyap ya yeah. surat nabi sebab itu pada hari najashi uh, meninggal nabi kata mata alyum arrajulus salih akhukum ashamah Mati pada hari ini saudara hmm. orang soleh. Uh, saudara kamu asrama. Kumu asalu. Bangun dan solat berada. tu soal hmm. yang pertama. Dia kerajaan Kristian. Orang Islam dapat berlindung di bawah kerajaannya. Hmm. Dan hari ini pun kita tengok. Yahudi punya pemusuhan macam mana. Gaza punya isu. Hmm. Kata ahli-ahli semua berhala dalam negara kita ke, dalam luar negara kita ke. Mereka tak menunjukkan hmm. simpati kepada orang Palestin. Hmm. Tapi di barat, bukan barat tu semua sekarang macam-macam. Hmm. Tapi ada kesan Kristian dia. Ada Kristian-Kristian. Walaupun sebagai mereka dah jadi macam-macam lah Barat ni kan. Tapi ada Kristian Kristian. Kita nampak simpati kepada Gaza lebih hmm. dibandingkan negara-negara yang lain. Demonstrasi-demonstrasi. Lah. Nak dibandingkan India, nak dibandingkan China, rakyat Barat. Jangan tanya kerajaan dah. Jangan-jangan Biden yang terpengaruh dengan Zionis tu. Hmm. Tapi de demonstrasi di jalanan, di London, ada di US, di di Europe. Ramai yang bangkit memberikan simpati kepada orang-orang. Hmm. Uh, Gaza dan ramai orang, orang Barat yang dengar baca Quran, hmm. beli Quran pasal kisah -kis Gaza, hmm. mereka itu Kristian, dulu mereka percaya pada Jesus hmm. dia sebagai son of god, dengan mudah dapat terima Islam sebagai banyak common ground yang sama. Hmm. Banyak common ground yang sama tu tengok kita tengok bila dialog didak, dialog Zakir naik, ni tentang dengan Kristian lebih mudah, mudah. Hmm. kerana ada pesanan yang sama. Mungkin Ezra ada, ada, ada uh. sudupan tapi tak pernah menyamakan agama tu. Eh tak menyamakan. Ha. Kita tak kita tak kata Islam masuk Islam ke Kristian sama-sama ha. masuk syurga dah. Kita ha. tak, itu kita Itu kena jelas tu. Itu kena jelas kita tak kata. Cuma dokter, dan tak boleh kata. Kufur kalau kata tu. Cuma doktor kalau di Jordan kita kita balik pada sebab kebiskitlah kan. Ada Gua Sabukafi. Ha. Di China pun ada. Ha. Katanya di Turki ada. <laughs> Asabul Kafi ni dia lebih kepada itulah yang macam kita sebut dia pergi kepada rincian di mana gua ha. anjing dia. Sebab itulah yang yang menimbulkan perbalahan kita. Ni sebab kita duk sibuk cari perincian. Semakin kita mencari perincian, semakin kita bergaduh. Sebab Manhaj kita macam mana? Kita tidak dapat uh, apa menemukan satu titik untuk bersatu dari sudut itu. Sebab apa? Tidak ada asas yang kukuh. Dan manhaj mufassirin Okay, seperti mana yang disebutkan oleh uh, Al-Ais bin uh, Abdul Salam mencari perincian ini sebenarnya ada satu bukan satu keperluan. Hmm. Sebab kalau kita melihat kepada perkara-perkara itu, kita sibuk dengan mencari perincian, kita lupa mesej sebenar ayat yang kita baca tu. Termasuklah kisah yang kita cerita ni. Asal Bukhari ni. Asal Bukhari melihat ke kepada uh, pemuda yang beriman kan pemuda yang bangkit daripada kezaliman itu yang kita nak tanamkan dalam sifat anak muda kita pada hari ini. Hmm. Jadi dia akan melarikan kita daripada fokus sebenar al-Quran. Jadi manhaj eh uh, uh, ini adalah hmm. untuk kita tidak menyibukkan dirilah untuk bercerita tentang perkara-perkara uh, yang detail ni. Eh. Hmm. Itu itu baru kisah sabul kafi, belum cerita kisah Nabi Yusuf lagi, macam-macam nak cari perincian. Dan hmm. kebanyakan perincian-perincian ni datang daripada Israeliat. Ya. Yeah. Hmm. Itu yang kita tengok tadi kalau pencemaran tu. <laughs> antara benda yang tak tak patut sangat kita nak fokus tak sebutkan Fini di zaman bila. Hmm. Dia ni pengikut Nabi Isa ke, pengikut Musa ke, pengikut siapa? Yes. Yeah. Yang penting dia beriman. Kemudian tu Agama tempat apa? dia di mana? Di mana? Hmm. Tempat dia di mana? Di ada yang ada kata di Jordan. Hmm. Orang Jordan kalau pergi. Nah situlah uh, kami dah bawa, kami lah. bawa orang, -orang pergi <laughs> di situlah. Saya pergi di Urumqi, di Cina tu. Cina pun ada sabuk kafe. Ha. Di Iraq ada, di Turki ada. Semua orang nak kelima ilis lah. Yeah. Untuk utama boleh buat pelancongan ni. Yeah, eh. yeah. Mungkin ha, ha, di, business, ha. di, di Malaysia. Ah, ha, tak, lama tak lagi. Lah, mungkin mana-mana. Okay. So, Nabi, ah, ha. ha, Nabi Ibrahim pun sampai dah. Dan Bukan Nabi, kita ada satu. Nabi Sulaiman. Di, di Selangor. <laughs> <laughs> ada restoran. Asal nah, yeah. bagaimana? jadi, ini ya. wala tas tafi. Uh, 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 wala tas tafti fihim. Minhum ahadah. Jangan kamu minta fatwa daripada mereka tentang mereka itu daripada alkitab seorang pun. Ah. Ah, Sebab tu ustaz kita kena batilah. Terutamanya yang berceramah yang bawa kisah-kisah Quran ni hmm. kita kena jangan main ambil riwayat-riwayat yang kita pun tak tahu daripada mana dan kita cerita kepada orang. Dia memang seronok ustaz. Cerita perincian ni orang suka dengar. Hmm. Ah, orang suka dengar. Cerita Ceparat Nabi Nuh no, orang tak cerita perjuangan dia tak menarik. Hmm. Ujaran yang seronok cerita kapal dia apa lah ya, main. Cerita bubuk. Cerita bubuk. Saya lagi kapal dia buat daripada kayu koka. Jual pula kayu koka tu. Ha, hmm. uh, itulah. Cuma Datuk, mungkin Datuk dah sebut lama dah. Saya ingat isu ni apabila dilihat menerusi neraca sentimen kan macam banyak juga tulisan-tulisan dan artikel-artikel yang berkaitan dengan Datuk ni setengah tu dia terus tolak pasal sentimen tu. <laughs> macam mana Datuk melihat As, yang dia, dia tajam ni pasal sentimen tu? Dia melihat dalam kelompok dia. Dia lihat yang ni sebagai musuh politik lah Ya. Jadi oleh kerana musuh politik dia aku kena ulas dia sebagai jadi hak elok pun jadi tak elok. Kalau lah kalau lah diandaikan uh, pihak yang ulas tu geng dia hmm. dia akan carilah takwilan supaya kawan ni hmm. dibebaskan hmm. daripada tuduhan. Tapi oleh kerana ni musuh dia dia akan carilah supaya benda ni ditakwilkan supaya bagi hmm. jadi salah. Ha hmm. uh, sementara kita sementara premis akademik tak salah kita akan salah. Kita pun dalam kes ni kita tak bagi 100% anggap ya. Hmm. Kan kita tak bagi 100%. Kadang ada juga poin-poin uh, poin yang, poin yang, yang kita perlu ingatkan supaya jangan lajak. Hmm. Tapi kita tak boleh buat tuduhan demikian. Ini adalah kerana uh, uh, premis pemusuhan. Satu lagi ialah orang panggil keceluparan. Macam saya sebut hmm. tadi. Kemudian istiajal, kegopohan hmm. di dalam nak hukum orang. Hmm. Kadang-kadang setengah orang tu dia dok kata orang tu hukum bida'ah lah apa lah. Hmm. Pada Menerakakan orang, yang, uh, orang. Kita orang tak kata pun. Tang hak dia tu dia kata banyak kali dah. Uh, macam macam Israel dengan uh, Hamaslah juga. Hmm. bahaya rumah. Hamas ni bahaya teroris hmm. lah apa yang oh, kita nampak dia dah bom hangit dah apa hmm. habis dah Gaza dia bom semua dunia nampak. Tapi bila tanya dia, dak bahaya Hamas ni takut dia serang. Hmm. Ya yeah, itu dah, itulah ada ah. sebut. Ah sebut. Hmm. Macam tuduh-tuduh orang lain membidaahkan orang lain ini menyesatkan Menyesat orang lain yang itu. dia kata tu tak dapat dia buktikan lagi yang yang dia tu terbukti dah berkali-kali berkali-kali sebab tu Allah. ustaz kita dalam menilai orang ni kita hmm. kena al-insaf bukan insaf sebab sebab buat salah al-insaf maksudnya adil dalam menilai maksudnya bila orang tu adalah musuh kita dengar dulu hmm. Hmm. So jangan terus buat kesimpulan. Wala yajriman nakum ya. Syana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ta I'dilu ta hmm. huwa aqrabu lit So kita kena ada sifat hmm. al-insaf dalam diri kita. Siapa pun kita kami lah ana sebut ni pun nasihat diri sendiri bila hmm. nak nilai orang, kita tak suka dia jangan jangan terus buat kesimpulan lah. Maksudnya dengar dulu kalau ada betulnya dan kita terima lah. Hmm. Kalau hmm. angkat tadi ha. Jangan kamu jadikan kebencian, kebencian pada satu pihak tu menyebabkan kamu tidak berlaku adil. Tidak berlaku adil. Adil lah kerana dia lebih dekat dengan aku. Saya mungkin ke kelupa ke, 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 ke boleh berlaku. Dia boleh berlaku, kita pun boleh berlaku hmm. kan. Tapi kita harap supaya benda ni jadi pengajaran ya, hmm. kan, pengajaran. Untuk dia hmm. dan untuk kita juga. Hmm. Dan juga kepada pihak yang menyokong PM pun hati-hati. Sebab -hati. hmm. ha, sebab kita tak tahu PM sendiri dia belum berkata. Kita tak dengar lagi dia kata apa. Hmm. Saya harap dia dapat katalah bahasanya. Kristian yang dimasukkan dalam konteks itulah hmm. bukan konteks saya harap dia katalah sebab patutnya tak payah tuduh dia pun tapi hmm. oleh kerana benda dah jadi polemik jadi polemik polemiklah dia bagi tahu kita nak dengar hmm. kan kalau dia tak kalau dia kata sungguh Kristian tu macam Kristian hari ni tak nanti penceramah ni kita hmm. pun lawanlah hmm. ya. ha, kita lawanlah kita lawan tak patah balik kita lawan lah <laughs> insyaallah dan da kita melihat dia ni secara umumlah hmm. tidak merujuk pada PMB atau siapa-siapa kita melihat ahli politik ni kadang-kadang dia terpaksa please everyone tanpa dia memelihara prinsip agama tu. Ini satu benda yang mungkin nasihat Datuk dan doktor juga. Ya, mungkin Dr. Azra lah. Ya. kan. Dia kena kena ada ada kena ada border yang jelas lah. Pasal rakyat kadang-kadang tengok oh, apa saja yang berkaitan agama dia join. Sebab Ni juga itu, membuka ruang fitnah. Sebab itu kalau kita terlalu mengejar um, keduniaan, pangkat hmm. dan sebagainya, itu akan terjadi kepada kita lah bukan saya nak berdua orang politik hmm. semuanya mengejar dunia tetapi kalau kita mendahulukan manusia berbanding Tuhan maka kita takut nanti kita diberikan ber nikmat itu dikira sebagai golongan yang tergolong dalam istidraj hmm. dapat nikmat tapi semakin jauh daripada Tuhan hmm. ha, sebab tu apa pun yang kita buat dapatkan penghargaan daripada mengharapkan redha daripada Tuhan hmm. berbanding mengharapkan redha manusia ni sebab kita kalau mengharapkan pujian orang kalau tak dapat kita kecewa. Dan kita yeah. sanggup buat apa saja untuk dapatkan benda itu. Tapi ini dia penyakit barah. Jadi penyakit barah. Sebab yeah. tu kalau mengharapkan redha Tuhan, kita tak dapat penghargaan manusia pun kita okey. Hmm. Kita akan terus. Kita akan teruskan hmm. walaupun orang kata hmm. macam kaum kahfi itulah yeah. kan terpaksa lari. Terpaksa lari. Bawa diri pergi ke gua pun tak apa. Wa iz ziam wa ma ya'budum. Lari ke gua pun hmm. tak apa tapi kalau sekiranya macam Dr Azrul kata tadi hmm. dan ini telah menjadi ahli politik ni dia nak undi. Kita tengok ahli politik sama saja. Kebanyakan bila datang pegang kuasa, dia pelis orang tu, dia pelis orang ni. Dia tak dia sebahagian bercakap tentang reform pun taklah reform secara mana. Hmm. Dia akhirnya dalam isu agama saya tengok pun lebih kurang juga. Kan dia pelis please boleh macam ni lah juga mm. kan. Ambil yang mana boleh sokong dia, dia ambil. Cakap mm. yang mana boleh ni, dia ambil. Kemudian, dia tak certain. Kadang-kadang Ana -kadang, sebenarnya cakap pada banyak Perdana Menteri hmm. juga lah. Personal nak bagi tahu. Kadang-kadang seorang Perdana Menteri atau pemimpin yang tak cakap agama. Mm. Tapi tidak menyalahkan agama. Menyalahgunakan agama. Lebih baik daripada yang bercakap agama tapi menyalahgunakan agama. Mm. Tak kira parti mm. mana pun. Kan? Dia, Dalam ayat tu. Ha, lebih baik. Kadang -kadang, tak kira parti Biar hati, dia, hati. dia tak kelihatan orang agama. Dia tak kelihatan orang agama tapi dia buat benda betul. Hmm. Kan? Kerana tujuan agama ni alladzina imakkanahu fil arqam musalla wa atu zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ditegakkan kebenaran ma'ruf, dicegah daripada munkar, didirikan semua kewajipan agama, tegak kan. Itu lebih baik daripada dia gunakan agama sebagai modal dia. Ya. Hmm. Lebih baik daripada dia gunakan agama sebagai modal dia. Ya yang akhirnya hanya dia nak membeli undi ataupun Macam Dr Azrul kata okay. supaya nak bagi orang seronok hmm. dengan dia dapat likes banyak dengan itu maka orang lebih baik terus dulu agama memandu negara hmm. ha, tapi lama-lama dia jadi negara memandu agama. Hmm. Jadi orang orang pengulas-pengulas mufti kan semua cakap nak tengok bos kita nak macam mana lah. hmm. Ah so kita kena cakap ikut angin dia mau. Hmm. Ah, itu pun tak baguslah. Kita hmm. saya pun mufti juga cakap cakap. <laughs> masuknya maksudnya kan. Tak kira kalau nak kira kena cakap macam hak mana PM mau lah. Hmm. Kan tak, tak boleh macam tu. Tapi dalam masa yang sama yang ni lah yang nak serang dia pun politik juga hmm. politik lah ni kan pasal okay. dia ada agenda politik dah hmm. dia dia menyerang bagi pihak yang pemusuh saya, saya tidak ada masalah dengan parti yang dia sokong hmm. tu saya pun baik dengan mereka tapi ertinya tak boleh lah macam tu bukan senang nak bersikap adil lah bukan senang diri kita sendiri kita akui hmm. bukan senang kerana manusia ada kepentingan tak sok tu kadang-kadang menyebabkan kita hilang Uh, arah tunjuk lah. Maksudnya walaupun apa yang disebutkan oleh orang tu betul, kita nampak benda tu tak hmm. betul lah. Uh, itu benda-benda yang begitulah kita nak Menarik je Dr. Azrul. Ha. Bila Dr. Azrul sebut tak asub tadi tu kan. Ha. Dia tak nilai dah dari sudut apa, uh, uh, hujah dia tu. Kan? Dia tak sudut dari perkataan dia tu. Dia kaitkan pula ini ulama, ini uh, tak, apa tak mungkin silap dan sebagainya. Sebab kita buat satu tu Untuk nak Menyebelahi pihak kita lah, ha. So kita akan cari idea-idea Ataupun puan-puan Yang berkaitan dengan pihak kita saja Jadi kita hmm. kena adil lah Seperti yang disebutkan tadi Insaf tu dalam nilai tu Kita tak boleh nak tengok Satu pihak saja Kena hmm. tengok Apa yang disebutkan hmm. Jadi kalau benar Dan benarnya Terima lah hmm. ha, Jadi Kalau kita tengok orang tu Membawa kebenaran Tapi disebabkan kita Dia tu berada di tempat yang lain Di pihak yang lain hmm. Dan kita menolaknya Maka itu Tidak um, mengamalkan prinsip keadilan yang kita perjuangkan lah yeah. hmm. macam yeah. pentas fikrah kita tu dah untuk itu hmm. tokoh yang mungkin yang kata ke PM tu pun banyak juga cakap, uh, ucapan dia yang betul cakap-cakap dia yang, yang patut hmm. kita puji hmm. saya bukanlah kita, kita tak ada masalah banyak pandangan-pandangan dia nasihat-nasihat dia kritikan-kritikan dia yang yang, betul dia, yang, yang betul memberikan betul, manfaat yang betul. memberikan manfaat pada umat secara adilnya ha, secara adil kita terima yeah. kita tak kita tak ada, personal saya tak ada hmm. permusuhan dengan dia dan banyak juga orang awam yang dekati agama dengan ceramah-ceramah yeah. beliau ada, ada kita eh. terima, dia, terima kasih yang besar kita terima yang, kasih pada beliau dan juga pada sumbangan beliau hmm. kita terima kasih tapi kita hmm. kata pada beliau beliau. Kalau boleh elakkan benda-benda macam nilah. Hmm. Kita ada pengalaman kena yang sama. Hmm. Ha ni mai juga Perdana Menteri ke siapa lagi pernah ada ramai kena. <laughs> kita tak ada musuhan dengan dia. Kalau dia mai rumah kita pun kita jemput makan dengan kita tak ada musuhan. Kita kata banyak pandangan-pandangan beliau juga yang bagus, nasihat-nasihat hmm. beliau. Walaupun beliau terikat dengan Mazhab syafi'i pandangan-pandangan dia juga bagus. Sebahagiannya mendekatkan orang pada walaupun sebahagiannya mungkin kita tak agree. Tapi kita tahu ia adalah mudah untuk orang-orang yang nak faham agama kadang-kadang hmm. dapat manfaat dan juga. orang awam banyak yang terbuka uh, jalan kepada uh, uh, agama nah, tu dengan cara macam beliau itu kita tak nafikan kita kan? tak boleh nafikan itu kan? adil untuk hak dia kita puji dia hmm. dan media yang pro kerajaan pun janganlah mengkambing ataupun menghentam dia hmm. habis-habisan sok Allah langsung dia tak ada jasa Carilah dia tak boleh itu tak kan? boleh dan kita apabila media-media yang pro pada sebelah sana apa Berinteraksi dengan beliau Letaklah beliau pada ah, Pada tahapnya Kedudukannya pada tahapnya. Janganlah ah. Dengan penghinaan Janganlah Duk hina dengan janggut ke apa. Hmm. Kalau dia hina janggut Kita pun rasa oh, Kita mana ya. janggut <laughs> Janganlah duk kata Lebay apa lah Itu salah Kita kritik benda-benda macam tu Ini hmm. pun masalah Penyokong dua-dua belah pihak ni Dia memang macam tu Dia punya leceh Macam <laughs> orang bintang Orang bina yang kata Ranjau <laughs> kan? <laughs> hmm. Dia pun karut Kadang-kadang Dia hmm. tak kira Dia pakai ranjau ya. <laughs> hmm. Jadi sepatutnya Dia insaf Ini pun Tokoh Perdana Menteri pun Satu orang pemimpin hmm. Dan dalam konteks dia lah Saya bukan setuju semua dengan Perdana Menteri ni Dan bukanlah semua tentang semua hmm. ha, Jadi begitulah juga Dengan beliau ni Sebab tu orang tak boleh baca datuk kadang-kadang macam sokong Kadang-kadang macam belah sana kan Kita jadi, tengok <laughs> benda apa lah kan <laughs> Ada orang jam. kata macam ni Dia macam tak ada prinsip ni <laughs> Sedangkannya oh. tu yang berprinsip kan Inilah prinsip, prinsip tu bukan ikut semua tu yang tak ada prinsip <laughs> hmm. Kita berdiri di atas Apa yang kita percaya Man. Kita ada hari orang tak dulu hang marah kat dia ni sokong pula. Hmm. Aku marah bab ni dari itu. Bab ni, ya, betul kita lah. kita sokong. Kita mengkritik kesilapan. Nah. Tapi kita tidak menafikan kebaikan yang dilakukan. Nah. Hmm. Ha, jadi kalau kita duk, duk main dengan isu-isu yang menyebabkan kita lihat seseorang itu dalam konteks yang semuanya salah, dan itu akan jadi masalah pada kita. Dan kalau bolehlah kita kita suruh semua orang yang menonton pada malam ni kan hmm. Kita amalkanlah Wa bil haq itu. Kan Tegur Menegur antara satu sama lain Yang mana buat salah Tegur lah Even hmm. kami yang bercakap ni pun Kalau ada salah ya, tegur Kita lah. cakap pun ada salah Sebahagian daripada benda yang kita cakap pun Kita dengar balik kita rasa macam kasar sikit Kan hmm. <laughs> Cuma bila melibatkan hmm. pemimpin besar Ulil hmm. Amri mungkin uh, Tuduhan ataupun interaksi tu agak berbeza kot Kita tak, tak. ampul Ulil Amri hmm. tapi Kalau boleh nak nak kata salah hazza munkar boleh hmm. tapi bila nak sesat, sesat kufur benda-benda ni kalau boleh nanti dululah hati hati lah Terutama benda-benda yang tak pasti benda hmm. macam ni kalau benda tu tak boleh ditafsirkan dah melainkan sesat dan kufur hmm. tak boleh dah tafsir mm insyaallah tu cerita kita lain kita lah. tak cerita hmm. lainlah kita sama-sama dengan dia kita orang hmm. kata sekali lah kita bagi hmm. ha, tapi kalau benda ada ruang lagi kita nanti dululah kita hati-hati sikit. Okey doktor. Hmm. Sebagai kalau kalau kita faham kalau Istanbul Cafe ni dia bukan jadi satu isu permulaan dia akan jadi ber, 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 apa? Berturutan lah sebab masing-masing ada sentimen dia. Betul lah. Se ha. Sebab tu kita sebut tadi Mahalun Nizam tu kan. Dari sudut definisi yang kita faham tu. Ha, itu itu problemnya. Dan PM akan terus bercakap dan terus akan bercakap. Ha, itu yang benda yang penting. Bila ha. kita dengar orang cakap, dia punya perkataan tu apa? faham. Hmm. Jangan kita jadikan apa yang kita faham. Kita, kita paksa letak, dia, so faham. Dia. <laughs> aku faham macam tu. Misal macam dalam hmm. kita buat contoh. Kita hmm. faham. Nak contoh kampung lah hmm. kan. Kita faham tuak mabuk. Hmm. Orang Kelantan kata pergi minum tuak. Hmm. Kita kata tengok. Dia <laughs> Orang Kelantan semua. Mabuk lah. Minum ha. Oh. <laughs> kita telah faham perkataan kita. Kita hmm. pardukan perkataan kita pada dia. Hmm. Dia faham benda lain. Hmm. Kan? Macam tu. Anasullah buat contoh. Macam skirt. Hmm. skirt skirt ni adalah pakaian perempuan lah hmm. tapi di Scotland kilt skirt Scotland tu orang lelaki pakai, oh, pakai hmm. ya. so kita tak boleh kata yang tu pakaian perempuan pasal hmm. dia konteks tu berbeza penting tu text and konteks hmm. uh, jadi kita tengok lah kes PM ni pun kita tak 100% sebab kita pun tak dengar lagi penjelasan dia hmm. tapi kita harap PM tak maksudkan seperti Betul, ya. uh, itu harapan hmm. kita lah. itu harapan kita lah harapan kita lah dengan di samping kita melihat ada dia melapik-lapik kerana karunah yeah. yang dailah, tak menguruskan. Antaranya karunah antaranya Innahum fitniatunda amanu hmm. birobinu sebut tu kan. Maksudnya, dailah, Maksud kita harapkan dia tidak masukkan Kristian hmm. itu sebagai ha. trinity lah. Tu. Dan seeloknya kalau nak menegur pun kita kena jika dia bermaksud ha. macam tu. Ha. Elok dia lapik. Kalau ha. beliau masukkan begini, ha. maka begini. Kalau ha. beliau tak masukkan begini, maka kita kata dia boleh nak kata saya kurang setuju istilah itu. Eh. Tak apa. Ha. Tapi ha. jangan tu. Secara jazam. Ibu buh peluru <laughs> kepala tembok sekali. <laughs> ya, <dengan laughs> macam tu lah. <laughs> Mungkin ada kata-kata terakhir dalam pentas kita kali ini, doktor? Uh, yang pertama katanya satu lah bila orang dok sebut cerita Ashabul kafir ni, orang tengok juga lah uh, surah al kafir tu. Ah. Uh, tu satu satu sudut yang yang kita lihat positif lah. Hmm. Uh, cuma bila kita sebut tentang uh, menilai sesuatu hmm. itu perlu dilihat dalam konteks yang uh, ilmiah bukannya hmm. uh, menilai berdasarkan emosi. Uh, menilai berdasarkan puak kita, mm. menilai berdasarkan apa yang kita rasa betul tanpa kita uh, mengkaji, mm. kita meneliti. Maka itu perlu kita jadikan sebagai uh, satu uh, titik tolak kepada kita untuk melakukan perubahan diri. Maksudnya, when you say something, maksudnya sebut something yang ada hujah, ada asas, bukannya Sambil lewa semata-mata untuk kita nak membirakan pihak kita sajalah so, yeah. ataupun nak mengangkat pihak-pihak yang mungkin lagi itu Itulah maksudnya kena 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 adil dari sudut uh, penilaian jangan berpihak di mana mana lah Lihat kebenaran itu letak itu di yang paling atas yeah. uh, jangan jangan uh, meletakkan kepentingan puak kita di atas dan menafikan kebenaran itulah Allah. kena kita yang la dalam mm. Tengok yang nak bela PM pun kadang-kadang terlebih lah kan hmm. Kan ada yang terlebih seolah-olah macam Tak berhati-hati hmm. Bukan tak boleh dia bela mesti-mesti, tapi dah orang kena serang bolehlah hmm. tapi, juga, boleh lah bela tapi Nak menjelaskan boleh? Boleh menjelaskan tapi elok lapik sikit hmm. lebih sikit supaya semua orang berhati-hati Semua orang berhati-hati Hak serang tu memanglah macam kita kata Tapi tadi Dr Azul sebut bila pakat baca surah kahfi balik ni bagi hmm. Di perlis ni kita keluar fatwa supaya hari Jumaat baca surah Surah kahfi. Baca surah hmm. kahfi. Dulu ibu marah depa kata depa kata siapa baca Yasin sat. sat. Itu pun sat. satu masalah lah. Itu satu masalah ah, uh, Muluk muluk baca Yasin ah, mulut, mulut, ah, mulut, mulut, mulut macam ni lah. yang masalah uh ni. kan. Ah, jadi padahal kita kata tak ada hadis baca Yasin. Yasin hari Jumaat. Yang ada ialah riwayat baca hari Suratul Kahfi hari Jumaat. Walaupun riwayat tu ada perbincangan tapi kita kan? telah jadi tradisi apa nama Imam Syafie dan seumpamanya so, menyebut ramai pecahlah hari Jumaat surah al-kahf hmm. kan kalau kita dan uh, jadi uh, macam itulah so hmm. kita kita dengar apa yang orang kata Tengok suruh baca surah kafir. Tu dia kata baca Yasin sesat mm -hmm. lah tu. Ah kesimpulan Aa, yang dia buat. Ah kesimpulan dia buat. Ah, ha. kesimpulan dia buat. Pastu dia ah, ah dia bubuh kat kita. Ah depa ni kata baca baca Yasin masuk neraka. Kita kata tak ada baca Yasin hari Jumaat. Ah. dia pun tambah hak neraka hujung ha. tu. Ah ha. jadi <laughs> KK ke macam ni lah. Hmm. Ah so kita tak maulah bolang macam ni. Tapi sikap macam ni bukan akan menimbulkan satu ekstrem pemusuhan. Dia akan dia pasti create pemusuhan. Dia create benda tu perbincangan ilmiah. Yang ilmiah sepatutnya dia create pemusuhan. Pemusuhan itulah ya. Cuma yang... anda melihat ini adalah permulaan. Lah. Memang di awalnya orang akan menentang ha. masa perleh membangkitkan isu surah Al-Kahfi ini. Dan Alhamdulillah sekarang di seluruh Malaysia. Ramai lah baca. Baca Al-Kahfi. Ha. So... Di awal itu ada sedikit penentangan itu biasalah. Mungkin Manusia orang, musuh berkejahilan. Ha, kita so, kena ambil semangat asal al itu lah. Al-Kahfi berikan kefahaman. <laughs> Dan kita pun ada Go kelab. <laughs> Dia boleh <laughs> yang boleh datang. Kan? <laughs> tapi boleh tapi jangan siapa-siapa pimpi takwa tu Gua siapa kafir. Okey alhamdulillah nampak jelas apa yang dilontarkan. Walaupun um, bila kita buat uh, iklan tu di Krabi, ha. bukan di Kapi, dah di Krabi dan poster kita ada banyak kesimpulan sebelum mendengar. Ha, kan? Okay, Itu juga mungkin satu benda yang mungkin kita boleh lihat baliklah. Uh, dan kami juga mengharapkan sokongan daripada semua Penuntut alhamdulillah kita pergi mana-mana Datuk sampai ke Krabi. Apa oh. ni Thailand tu? Hotel-hotel tu. Hotel hotel tu. Dia dia, tengok podcast. Ha, dia kata ni ustaz yang oh. podcast tu ke? Kan? Ha, ustaz jadi podcast dah ha, sekarang ha, nama mereka pun, <laughs> mereka, pun, <laughs> mereka, pun <laughs> ah, mereka pun dah ah. mereka tak ada orang. Jadi boleh jadi podcast. Podcastlah. Ustaz. Dah. <laughs> <laughs> ah, tapi alhamdulillah ada manfaat dan podcast kita terbuka. Kita ialah atas fikrah yang jelas dan di atas hujah. Ah, tidak ada memihak pada mana-mana dan kita bukan mendapat tajaan ataupun kita mendapat arahan daripada mana-mana pihak lah oh, uh. Tajaan makan tak lah uh, Makan ada Dan malam ni kita kena mutiak awal sikit lah Pasal menu kita ni dia tak boleh lama-lama nanti dia sejuk, sejuk lah. Uh, tapi oleh kerana tajuk kita panas Menu kita sejuk tak apa uh. <laughs> <laughs> ramai juga yang tanya Kita ke mana? Kita melarikan diri ke Laut Andaman Bukan ke Gua Mudah-mudahan <laughs> <laughs> <dan, laughs> minggu depan Minggu depan ke ada, ada podcast khas ke? Tak ada? Kita uh, kita Uh, sedang bincang macam mana nak ha. kan sebelum malam dia pernah nak sambut dua uh, apa 2024 Lombang ni kan, kita kan, baru, kan, tutup, baru. Kan, tutup kan kita uh, ah uh, uh, insyaallah akan menutup ni kita ada cadang macam mana nak buat dah kan insyaallah dan so. saya dapat respon ni tuntunan mencecah sampai 8000 9000 ribuan lah Ha. <laughs> uh, yang mengikuti secara live mudah-mudahan mereka mendengar dengan hati yang terbuka menilai dengan ilmu fikrah dan hujah menemui anda insyaallah pada masa yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jumpa lagi Datuk. InsyaAllah.